Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Habibina maulana wa qudwatina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita sambung kitab Mu'inul Mubin. Muka surat berapa? Muka 9. Kat mana? Kerana sesungguhnya. Nampak? Situ? Ni tak? Baik. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, kerana sesungguhnya Rasulullah SAW ketika melalui dua buah kubur telah bersabda, iaitu innahuma yu'azzabani amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namimah wa ammal akhar la yastanzihu min baulihi. Artinya bahawasanya kedua-dua itu diazab. Adapun salah satunya ialah disebabkan berjalan dengan mengumpat-ngumpat, manakala yang satu lagi disebabkan ia tiada membersihkan kencingnya. Hadis muttafaqun alaih. Baik, kita sambung lagi bab istinja. Kita ulang balik. Istinja ialah membersihkan najis daripada yang keluar daripada dua kemaluan. Situ saja dipanggil istinja. Kalau najis yang bukan keluar dari kemaluan, dia tak panggil istinja. Macam kita jirik teh ayam kaki, basuh kaki, tapi orang tak panggil istinja. Ataupun kita kena air kencing tangan kita, kita basuh tangan, bukan istinja. Istinja basuh berok, basuh cing. Rekah-rekah muda-muda faham tu. Nah, tu orang panggil istinja. Hukumnya sunat dan wajib istinja ni. Bila sunatnya kita tak boleh semayang lagi, kita kencing tak boleh semayang lagi, sunat kita basuh. Bila wajib, bila nak semayang. Nak semayang dah, wajib kena basuh. Nah. Kemudian malam ini pengarang buat mari satu hadis tentang wajibnya istinja. Satu hari Nabi berjalan-jalan dengan para sahabat. Lalu siapa di dua uti kubur, Nabi berhenti. Lama Nabi diam, kemudian Nabi berkata, innahuma yu'azzabani. Wahai sahabat-sahabatku, sesungguhnya dua penghuni kubur ini sedang kena azab. Tengah kena katak ni. Sahabat tak lapau. Pasal sahabat bukan Nabi. Nabi ni utusan Allah, wakil Allah, kan wakil ayat. Ayat dah lapau dalam kubur, lapau pitih ya. Ni wakil Tuhan. Sebut rasul ni utusan, wakil ya. Wakil Tuhan. Allah tunjuk kelebihan kepada kita, iaitu para nabi ni boleh lihat apa yang berlaku di alam barzah. Faham? Ambo gitu semua benda. Gitulah. Pasal apa? Pasal dia nabi, bukan MB. Faham? Dia nabi, nabi lain, MB lain. Nabi ni orang hok cerdik-cerdik ya, nak kabel dia nak dekat. Kita tak boleh nak kabel MB. Oh, bahan projek. Pasal kita bodoh. Nampak sahabat bingung. Pasal apa tak payah tanya Nabi khabar. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah. Pada satu riwayat,
Wa ma yu'azzabani min kabir. Tidaklah dua mayat ini diazab sebab dosa besar. Bukan sebab rapak bank. Bukan sebab perogoh bersiri. Bukan sebab zina, minum arak, judi atau curi wang rakyat dikatakan derma, kan? Amma ahduhuma. Ada pun salah satu daripada mayat yang kena azab ini, kubur ni, yamshi fil ardi bin namimah, dia kata. Sini yamshi bin namimah, sama saja riwayat lain-lain. Salah satu mayat yang kena azab, dia berjalan ni mengupak-ngupak. Dia terjemah sini, berjalan dengan mengupak-ngupak. Asal namimah ni bukan mengupak lah, tapi memburuk-burukkan orang atau melaga-lagakan orang, termasuk mengupak. Nah, salah seorang ni mengupak atau memburukkan orang. Wa ammal akhar, dan kubur hak satu lagi sedang kena katak ni, la yastanzihu min baulihi. Kalau diterjemah sini, tiadalah bersihkan kencingnya. Kalau kita nak terjemah literik ikut lapah, la yastanzihu, tiadalah dia ini mayat membersihkan min daripada baulihi, kencingnya. Atau dibersihkan tidak mengikuti apa yang ditetapkan oleh hukum syarak. Bahagambang kali basuh. Jadi dua mayat ini dua jenis kesalahan. Kesalahan yang pertama iaitulah namimah. Namimah ni perbuatan. Kalau orang dipanggil namam, macam semayang dipanggil solat. Kalau orang semayang dipanggil musalli. Itu Arab dia spelling gitu. Kalau tempat semayang dipanggil musalla. Nah, orang yang sujud dipanggil sajid. Tempat orang sujud masjid. Faham? Sujud tu sajdah. Bahasa dia. Jadi termasuk orang yang jahat lidahnya kepada manusia. Gamalah gini. Kalau curi berat, berat kau ni, berat pekerjaan, lidah, lidah mudah je. Nak ngutuk orang, nak mampu orang, nak fitnah orang, nak aibkan orang, duduk atas jadah je. Tak payah buang, pakai piah atas kepala. Neh. Nak curi, kena gitar di rumah ni. Kena salah naik, bahan guk kambing tak jadi. Faham, kena pergi tengok tu. Rumah bukan sebarang rumah. Kalau tuang rumah basak terek, pitu pun tak ada, orang tak curi. Faham? Kena rumah orang ada harta benda, betul tak? Nak pergi pula tu, tak boleh pergi selalu, pergi tengok tu. Masa mana dia tubik, masa mana balik. Kalau tubik sama balik pukul berapa? Nak turun karang pula, tak boleh turun tangan kosong itu. Ada perjang, ada nyokeh apa, dengan pelayar, dengan sekolah rebang, dengan gastung ada belakang. Kemudian pula kena pakai baju hitam, katapeng. Tak boleh pakai baju orang awak kerja jalan raya, orang nyala. Ni katok dia orang. Kemudian kena bawa tangga macam-macam pasal rohok nak curi. Ni boleh yang katok dia orang. Ni maksiat lidah. Duduk dalam surai. Duduk atas jadah. Kain ridak duduk atas kepala baru lagi. Jadi selalu dah. Tangan bukan sebeh. Jadi. Betul tak? Atau ramai masuk neraka daripada hak jalan yang berat, okay, lidah. Apa bisa dengan lidah? Pasal lembek. Barang lembek jangan gurau. Buat orang. Betul tak? Barang keras, dah gerak tu hilang je. Faham tak? Kura keras. Kura nak netah jalan pagi atas hari. Daripada sawah lek ni, nak nitah kuat atas batas jalan, nak masuk lah paya atau lah tali air. Konang setengah pagi. Lalu bank hok dua tang, bank pasir. Lenyek atas belakang. Pak, pura kata natang tak tengok orang. Tak tengok dah orang makan lenyek gitu. Matang tu. Kata kura. Mampu hok tak kura? Tak. Mana buruk dada lah. Duk biar pagi. Seeh dada. Faham tak?
Kerah tak dia? Kerah. Kalau katok kau ni, katok. Lepeng. Mana? Cari mata tak jumpa. Tapi kurang gitu lah. Kerah. Orang bisa. Bisa apa? Bisa bagian kerah je. Tapi ada kekoh orang. Ada. Faham ni? Aja baca sinar harian muka depan. Tiga lelaki digigit kura-kura. Ada? Tak ada. Ha, barang kerah, tak kau. Tak bisa. Ne. Ular tentang sela. Gelek, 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 gelek kot dalam rupuk. Ha, tak? Dia kekir lalu. Nak pergi bagi bering. Ha, tak? Jirik ekor tentang sela. Tentang sela tak patut atas hidung. Ha? Atas buku lali sikit, epek patut gitu. Faham tak? Atas kaki dia kekir. Malam karang, malam pertama, paung. Malam kedua, mie goreng. Malam ketiga, namak. Si minyak atik. Faham? Betul tak? Bahan tanah lalu, 3 minit, kiok. Bisa. Pasal apa? Pasal ulur lembek. Kelek, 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 kelek. Maka keting kita kerah. Baik, dah buat orang keting. Faham? Tumik kerah. Tak faham orang. Nombor dah rot cetan lidah. Pasal lidah lembek. Neh. Haa. Barang lembek tak ada tulang. Jangan gurang. Neh. Haa. Ni tengok ni. Kena katok dalam neraka. Dalam lakubur ni. Yamsi bin Namimah duduk kira tak buruk korang. Tak kira lah. Pesen lama dulu pesen berjalan. Taknung taknung taknung. Ini jamaah moden lah. Namimah jamaah moden gua ni. Facebook. Buat status kutuk orang, buat status mampu orang, buat status buka aib orang. Betul tak? Ha, tu semua tu kena kataklah ke lagu buat ni. Faham? Ha. Benar kanah habislah ni. Yang kedua, wa amal akhar la yantan la yastanzihu min baulihi. Dia tidak bersihkan air kencingnya selepas daripada kencing. Maka kalau berok mimba bil aula. Faham? Ha. Air kecing tak basuh molek, air kecing ada lagi di kemaluan. Semayang tak sah, kena azab dalam kubur. Air kecing kena di seluar, semayang dengan seluar tu tak basuh, kena azab dalam kubur. Mayang sah, air kecing pakai luar dalam hok kena air kecing, basah basuh tak betul ni. Kena, kena katok. Dia katok dengan benda dalam kubur sakit tau. Ha. Dalam hadis Bukhari ada sebut, dia katok tu dengan satu pemukul di tangan muka orang nakit. Pemukul dia tu kalau letak atas bukit Uhud, cah bukit. Faham ni? Ha. Kalau katok dengan benda mainan, kita tak kisah. Faham? Muka nakit pakai tukur yang beli maiding. Faham? Yang budak-budak main katok bunyi, pek, pek. Ha, tu tak ada hal tu. Faham tak ni? Haa. Hak ni pemukul daripada besi letak atas bukit, acur bukit. Nak? Ha. Jadi kalau kita rasa kerah kepala kita, boleh lawang teh dulu hak atas dunia. Belum kena tokak muka nakir. Ramai ngak ni nak lawang agama. Betul tak? Dia kata kita kena buat ni undang-undang Quran hadis ni. Nak? Kena duduk dalam mahkamah hudud, kisah, diat, takzir. Kerana Nabi SAW bimbang umat akhir zaman tidak lagi melaksanakan hukum hudud. Ni jawab aku ni. Saya rasa hukum hudud tidak sesuai di negara kita. Kita jawab, grandmothermu. Faham? Bahasa butir kan Melayu, tok mu. Mu ingat dunia Malaysia ni hak Perdana Menteri. Mu ingat udara hak mu napah ni hak tok mu kan? Mu ingat tanah hak pijak tu tok nyang mu pakak ke tok nyuk mu beli? Mu mari gerang bumi ni hak tok mu. Baru mu boleh jawab tidak sesuai undang-undang Islam di Malaysia. Betul tak? Orang yang tak suka dengan qada hukum Allah keluar daripada planet bumi. Yo dia kata jangan nak ambak orang mu piye. Bukan aku hambat pada. Allah hambat. Allah firman dalam hadis kursi, "Wa man lam yarda bi qada'i wa lam yashkur 'ala na'ma'i wa lam yasbir 'ala bala'i falyakhruj min tahti sama'i." Al-hadis. Siapa yang tidak suka dengan hukum hakam aku, tak sabar dengan ujian aku,
tidak mensyukuri nikmat aku, sila keluar daripada bawah langitku. Siapa yang hambat? Allah yang halau. Orang yang tak suka hukum Allah. Betul tak? Ha, dah. Keluar dari Putrajaya. Tuhan hambat dah. Faham? Ha. Ini orang bodoh. Nih. Buat lebih kurang ni. Dia kata ilmu rendah kan. Bab bahasa kecil, bab ilmu rendah. Siapa yang mengatakan ilmu istinja ni ilmu rendah, dia sudah merendah-rendahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang istihza buat ngaji buat rendah-rendah Nabi ni jadi kafir. Faham? Hadis tentang kecing, tentang najis saja lebih pada 30 hadis tinggal. Takut mak dak reti bahasa. Kita khabar ilmu rendah. Tak ada. Kalau hak mari dengan Al-Quran hadis tinggi belaka. Ha. Ya tengok dah, gerak ngajar bab bahasa kucing itu bab Imam Mahdi tau. Ha tu. Bab langit ketujuh tau. Ha. Faham. Nak ngaji Imam Mahdi. Faham? Ha, eja nama Jawi pun dak reti. Nah. Padua ain dulu. Faham? Ni raja ni kalau dak belajar padua ain ngaja-raja kena katok dalam kubur. Tu raja mung dia ke hayang berok kapur. Faham? Semua orang kena belajar tiga ilmu. Pertama ilmu tauhid. Supaya tauhid dia itu molek. Siapa dia mati. Yang kedua ilmu fiqah. Supaya dia betul amal ibadat. Tak rosak. Kalau rosak dia reti nak baiki. Dan makannya halal dan haram. Dia boleh beza. Dan ilmu tasawuf. Wajib belajar atau ilmu akhlak. Supaya dia buang akhlak-akhlak yang buruk di dalam dirinya. Sebab kalau dia tak buang, dia akan dibuang di akhirat nanti dengan cara direndang dalam minyak api neraka. Nah, geti yang ni baru belajar, baru kaji Imam Mahdi, kaji Alam Malaku. Faham lagi? Nak kaji Dajjal terbit kot mana? Terbit kot Binjar ke? Terbit kot nampak tak? Kot kereteh. Bodoh sungguh. Tak usah kaji ya, Dajjal terbit kot mana? Faham? Tapa masa terbit ya, Dajjal lagi. Learning ni kita kena lazim. Nak dengan ahli sunnah wal jamaah tu pegangan kita. Kemah keming. Mari bapak Dajjal pun dak ganjak tak. Dan learning mu khesok dah. Khesok dah kita ni. Orang nak Allah wajib. Tak usah wajib dah. 250 dah we. Bring. Tak pergi terus. Ngaji learning. Ingat tu kalau mu pergi pulak surah tu. Tak boleh bring. Okey aku tak pergi dah lah. Maka dapat aku sampai kemampu. Apa bodoh. Faham. Tu baru 250. Dah mari Dajjal. Dajjal bukan 250. Nabi kata syurga buah tangan kanan. Neraka tangan kiri. Faham? Mak bapak kita nak mati dah dia perhidup mula. Bangun tengok. Dah tak rebah. Lini 250 rebah dah. Betul tak? Ada. Mu nak kata betul tak berani? nak pergi Syria. Betul tak? Betul. Boleh tahan sikit. Naik lori ramai-ramai. Nah. Jangan takut makhluk syirik. Betul tak aku? Ha? Takut makhluk syirik. Wala takhshawun nas wakhshawni. Jangan takut manusia, takut pada Allah seorang. Tengok pada janggut serung. Takut juga ke manusia? Pikirlah. Faham? Baik marpek tak takut manusia. Lari balok kepik ngebah. Ciluk lagi kot celok. Nampak tak? Kita piyak lembek serebang lagi, ridak lagi, janggut lagi, kayu sugi sakut atas telinga. Takut dengan makhluk. La ilaha illallah. Nah. Belajarlah. Betul-betul. Biar kenal air cara bersih. Taharah. Anak kucing semayang. Tak ada taharah, tak ada semayang. Tak ada semayang, kena katok. Dah kita air, dah kita nak bezakan air mustakmal dengan air mutlak.
Bolok wak kali ya. Air musyamah tak reti. Ha. Air musyamah betul. Mu baju kuning. Ha. Awak ah. Ni. Ha. Air musyamah. Air betul. Tak tahu. Awak baju hijau. Air musyamah, air betul. Air buat mandi. Air buat mandi boleh tak dia ambil budu. Ha. Tak apa dak betul pun dia berani. Faham? Ha, salah belaka. Leh. Belakang suka mu sama kau. Amujur ah, bila kita mari ni kita nampak bodohnya aku, betul tak? Bila nampak bodohnya aku, betul ah. Kan? Kita nak usaha lebih. Kita nak ngaji sungguh-sungguh. Ha. Oh, malam ni baru nampak bodoh. Ayuh musyamah tak reti. Padahal budak-budak cek yang ngaji pun tak. Ha, tak reti dah kita. Ha, sibuk nak perlebat tau. Ayuh musyamah tak reti. Oh, bodoh aku malam ni. Mujur nampak bodoh. Kalau mari dalam keadaan berasa pandai cerdik, asal mari lah. Ya. Balik duduk rumah. Faham? Tengok kerja lawa. Ha. Nak mari dengar, nak mari nada. Mari dalam keadaan biar berasa bodoh. Faham? Ha, baru kita ada semangat untuk belajar. Air musyamah, air yang panas. Dimakruhkan kita menggunakannya kerana karak-karak itu, molekul karak boleh meresap dalam liang-liang roma yang mungkin boleh menyebabkan penyakit kulit. Itu air musyamah. Faham? Ha. Mayang dengan luar dalang, dengan apa benda, dengan luar dalang kena tu, kena air kecing, dengan kain kena air kecing. Basuh lah dulu. Kain pelekat ni kena air kecing dah sikit eh. Lepas tu dah tak ada kain pelekat lah, aku pakai juga ah. Beri aja kamu, suka pakai kau. Pergi lah basuh kejap. Faham? Ambil kain pelekat tu ni, kain pelekat. Ha, kat mana kena kain pelekat? Kain pelekat pak segi. Kat mana kena kain pelekat? Kat ni, ha, kat ni. Ha, masuk dalam jambang, waktu baik kain pelekat. Kuci dulu jambang tu. Buka lorang pula. Ambil bagi awak kena saja. Tak wajib basuh selah kain pelekat kalau kena air kecing, faham? Wajib basuh selah ni kalau kita tak tahu kena kat mana. Memang kena air kecing tapi tak ingat awak kena kat mana. Dalam kitab kata wajib basuh selah. Tapi dah kalau kita tahu, basuh kat tahu saja. Faham? Lipat ujung kain pelekat tu, buat gitu, jatuh gitu, jatuh air atas dia. Luhur sama. Faham lagi? Air yang najis tadi akan turun bersama air yang kita curuh. Habis itu kita rasa-rasa dia telah bawa air itu ke bawah, bawa najis ke bawah, jadikan basuhan yang terakhir itu sebagai bilasan. Ha. Habis selesai, perah. Dan perah nak buat gana ni. Lembut muka. Perah pun dah reti kau. Pulah lah kita pada. Ha, biar tubik air. Nah, ha, pakai amulan mayang. Tu cara dia. Ni dah, dah nak buat gana dah. Payah tak dah kena situ. Malah nak pergi basuh. Sedak gamak. Ingat mu ngadak MB. Pakai ngadak MB tak apa. Tahi belakang punggung pun. Faham tak? Ha, ni mengadak Allah Ta'ala. Kena ada syarat dia. Syarat dia suci daripada najis. Pada badan, pada tempat, pada pakaian. Nak? Ha. Kecing masa dah tak habis kecing lagi. Dah habis kecing masa dah. Ha. Kecing tengah tubik masa dah. Tahi tengah tubik kanya dah. Oh, belapan habis punggung. Ha. Lepas tu lekat di seluar, lekat di tangan. Semayang tak sah. Biar berhenti dulu. Faham? Ha. Ni belajar. Ni balik pakar tak basuh ada. Pakar tak basuh. Pain naik motor nak balik pakar. Ha tak? Pah pada kijar kat tak ada orang berasa nak kucing. Tak ada dah jamah-jamah kucing. Sejik lepas dah. Paki motor biar agak kemuting tu. Faham tak? Ha, gig lah agak. Tarik zik. So. Tutup. Faham? Pakar dah basuh dah. Pakar dah basuh dah. Faham? Ha, tarik tu kawan tu jetak ngecik dua titik. Faham ni seluar. Dan walek mayang dia apa benda ni. Di Labuhan oh, belum sampai rumah, dok sah. Air kecing kena dua titik, ngecik kat zik seluar. Betul tak? Ha, dah. Kan orang marah kecing, basuh. Tak salah pun nak kecing, tengah jalan lain putih boleh ada orang.
Faham tak? Tak ada orang peng faham dengan tu. Tak apa. Basuh tu. Biar betul. Bini kita tu biar reti hukum basuh pakaian. Pakaian yang kena najis. Kalau bini hak bodoh, lapin anak, apa semua seluar anak kena kecil, siapa dengan baju mayang kita? Bini tu berat macam itu. Faham tak? Kena ajar. Kerana mu buat gini, mek, mu ni tolol sungguh. Muka. Muka je comel. Kau dah buat gitu. Faham? Buat suku pakaian yang pakai untuk semayang. Atau pakaian yang bukan untuk semayang. Tapi jenis tak kena dengan najis. Basuh dulu buat dia. Faham tak? Bola washing machine dulu. Biarnya kisah. Habis hak dia, masuk pula hak jenis kena air kecing. Seluar anak, baju anak, contoh. Seluar dalam kita. Faham tak? Hak jenis mudah boleh kena air kecing. Boh, untuk yang terakhir. Neng? Jadi, akak daripada basuhan, bilah dipahit. Kalau mesin kita automatik, tak boleh nak bilah situ. Kalau mesin kita semi automatik, akak tempat basuh, ubuh dalam tempat perah tu pula. Sambil perah, air masuk, keluar ke bawah. Tengok air bawah, ya pusing, ya perah laju tu. Lagi ada buih, ulama' kata, lagi tak susah masalah. Kering, tak ada buih dah, tubik air saja dah. Maka dikira bilasan itu sudah sah. Kan senang? Nak jadi bini orang, belajar basuh ikut hukum syarak, tak belajar. Nak belajar gua ni, duduk ngadak raja lawak mu. Ngadak drama mu, awet. Faham? Tengok orang belaki, gila nak belaki. Faham? Basuh piah laki pakai perah. Piah laki dia basuh dia perah. Perah-perah piak pula. Nampak? Pepah pula di dinding bilik air. Tuk laki kata, warna macam kain dalang jadi piah. Faham? Dah. Basuh dah panjang. Mah atau orang 10,000. Basuh dah pandang. Baca Quran si rotol lebih. Faham? 10,000 patut 10 riyai. Begitu. Nah, Hadis muttafaqun alaih. Muttafaq ni mana yang disepakati alaihi atasnya atas hadis atas sahihnya. Faham lagi? Sekurang-kurang dua orang mensahihkan dia, iaitu Imam Bukhari dan Imam Muslim. Faham? Jadi kalau kata hadis yang paling sahih, benda hadisnya hadis muttafaqun alaih. Ulama dikumpulkan hadis-hadis yang Imam Bukhari dan Muslim riwayat bersama. Dia buh dalam kitab. Nama kitab Lu'lu' wal Marjan. Ini ada syarah dah pula. Mudah bagi kita. Beli baca. Ada RM80. Nak? Tak beli. Maybe 2 teh lah pagi. 40,000 sutir, 30,000 sutir. Nak? Kitab tak ada di rumah. Lepas tu kata cinta Rasul, tepik melong. Dah cinta Rasul mana? Kataan Rasul rumahmu. Tak ada. URTB ada. Sunang mangga. Tak? Neh? Sabda Nabi SAW lagi, iza istajmara ahadukum fal yastajmir witra. Wapiru etim fal yastajmar witra. Artinya apabila beristinja salah seorang kamu dengan batu, maka hendaklah dengan bilangan ganji. Hadis muttafaqun alaih. Baik. Kalau kita basuh kecil dengan air, basuh dengan air, sekali sudah cukup. Tak wajib tiga kali. Kita cucur dengan air, basuh kecil, sekali cucur, bersih dah. Okey dah lah. Tapi kalau jenis basuh dengan batu, basuh dengan kayu, guna tisu, tiga kali sapu. Ambil batu. Katakan batu besar ni. Jangan ambil batu besar sangat, payah nak akak. Nak? Batu besar sangat. Jadi, kita nak akak tu payah. Dah tak ada dah batu besar. Kalau batu besar tak ada dah, kita tak payah akak lah batu. Mu akak pergi kat batu. Faham lagi? Batu ambil 3 utik. 3 utik batu lepas pada kecing, istibrak dulu. Istibrak ni bangun duduk, bangun duduk, bangun duduk. Biar air kecing tu tubik habis. Ataupun berjalan 5-6 langkah. Ataupun kita reheng. Faham? Nak suruh dia tubik. Buat gitu. Faham? Cing bertidak. Belum masuk. Kuat-kuat gitu. Nah, bila reheng, dia akan keluar air kecing. Baki daripada dalam kemaluan ni. Dia sama dengan pai air di rumah. Kita tutup dah pai air. Bertidak sini. Bertidak.
cemu katok. Pek katok itu. Tubik lagi dua tiga titik. Tubik tak? Tubik lah. Katok ni kalau dia pahit, kalau kita jangan katok. Hak tu. Faham tak? Ha, dia reng. Kami katok lah. Boh, atas lagang katok aduku. Lepuk. Balik awal. Tak beranak apabila-bila. Faham? Ha, reng lah. Baru dia tubik dua tiga titik. Tu panggil istibrak. Perbuatan untuk membersihkan betul-betul air kecing daripada kemaluan. Takut saat ni lah kita lepas tak istibrak, tak reheng, kita kacin basuh-basuh, kita kacin zik, kita pakai kain, naik mayang 2-3 kali rokok, dia nitik hok tadi. Faham? Jeng. Gitu. Balik sekarang muteh air-air tu. Tutup, buka, kecing. Ha, buka tu biar air, tu kecing. Tutup, tutup kemah. Tutup kemah. Apa bunyi? Kerak bunyi. Bila kerak dah berhenti tak sini. Berhenti. Cuma katok pahit. Puk katok gitu. Dia goyang jatuh hak 2-3 titik. Tu banding dengan air kecing. Jangan reheng pulak dia pahit. Gitu. Faham tak? faham. Mu balik sekarang gitu, mu kecing tu. Tengok lah. Faham? Boleh tengok. Pasal apa? Nak mengaji. Duduk tengok kecing dulu. Habis kecing jangan jangan basuh lagi. Tak, habis kecil. Habislah. Reheng. Hang. Wah, gitu. Faham? Jangan selut. Ahem. Ahem, gitu. Dah lagi. Faham tak tubik-tubik? Nah, dia gegar dia tubik. Ha, tu baru basuh. Faham? Sebab apa? Bila kita basuh selalu kadang-kadang. Kita bangun pun semua, rokok, sujuk pun semua. Dia tubik baki. Bukan air kecil baru. Hot dog dalam ni. Faham? Jadi cara basuhnya, kalau air terbaik, cuah air. Macam biasa basuh dengan air. Kalau tak ada air masuk dalam rok, ambil batu, 3 butir. Kurang pada 3 butir, tak sah. Batu ambil, yang pertama ambil ni air kecing, buat gitu. Dia akan lekat di batu. Ambil batu kedua, buat gitu. Ambil batu ketiga. Baik, kalau batu pertama tak ada dah air kecing di kemaluan, wajib we jadi 3 juga. 2 kali buat 2 tir batu tak ada dah juga, wajib 3 juga. Faham tak ke? Sekurang-kurang 3. Tapi kalau 3 kita buat, ada lagi wajib 4. 4 ada lagi wajib 5 sampai ke habis. Nampak? Sunat ulama kata cara yang mudah pulah. 360. Dia tak lebih dah. Nah, kita pusing sini sampai sini 180. Pusing balik tak kena, dia panggil musik ketang. 360. Ambil ni, buat gini tangan, seru. Pasal dia tak gesek. Kalau kita gesek, kadang-kadang kecil pak atas. Faham? Pulah saja. Ambil batu kedua, pulah pula. Batu ketiga, pulah pula. Tak ada batu, ambil tisu. Faham? 3 helai tisu. Buat gitu, tekak. Tisu lebih baik dari batu. Buat gitu. Bila kita buat gitu, kita akak. Ada tak air kecing sikit sini? Ada. Ha. Buat 3 kali. Tisu yang kedua. Faham? Tisu yang ketiga. Biasa kering lah. Tak ada sini. Faham? Ha, tu cara dia. Jangan pulah lebih pada tu. Jadi pesan lain. Pulah sekali. Kan pergi pulah macam skru lah. Pulah. Tak ada batu. Eh, bahawa ni batu. Faham? Masuk dalam. Jangan kurang daripada 3 batu. Hadis ini muttafaq alaih juga. Kata Sulaiman, seorang sahabat Nabi telah menegahkan kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu ayatan dia bi aqalla min salasati ahjar. Artinya bahawa kami beristinja dengan kurang daripada 3 biji batu. Hadis riwayat Muslim. Maksudnya 3 tepi batu. Nabi larang kami bersih kurang pada 3 biji batu. Kurang daripada 3 sapuan. Kalau jenis air, tak ada masalah. Kalau jenis batu, 3 paling sikit. Faham? Dia gitu. Kurang tidak sah. Nah, 3 sekurang-kurang sah. Kalau kita buat dia bersih kat genap, katakan kat 4 bersih dah, maka sah dah semayang kita kat gini.
Tapi sunat kita jadi ganjil. Itu sahaja. Dan makna al-hajar, batu itu ialah tiap-tiap benda yang keras, suci lagi kasar. Kalau batu licin tak boleh. Macam batu mata. Dia basuh berak, basuh kucing, dia guna mata zamrud. Dia tak akan meresap. Batu jenis batu-batu yang resap. Macam batu bepang. Batu bepang tu dia resap air. Batu timika, atap rumah lama. Batu seming, dia resap air. Kalau mata cicing, jauh. Kita buat gitu, dia neleh tak lari pula. Dia tolak kat ni, air pergi kat ni pula. Ia tak lekat di batu tu. Dan bukan pula yang dihormati. Seperti ni yang haru. Tembika. Bukan temikai. Temikai makanan tak boleh. Tembika. Temika tu lah. Temika tu. Temika ni batu yang diproses. Seperti dimasak jadi atak temika. Kerana telah hasil maksud hajar. Maksud batu itu dengannya dengan temika. Maka tiadalah sah dengan barang yang cair. Selain daripada air. Seperti air mawar. Basuh kucing air mawar. Tak sah. Atau dia basuh berok dengan bubur pulut hitam. Tak sah. Tak boleh. Dia kalau jenis makan hadah, jenis bersuci, mesti air mutlak. Air mutlak asal mana? Air mutlak. Syarikat satu. Air mutlak daripada langit. Wa anzalna minas sama'i ma'a. Kamilah tuang punya air. Allah Ta'ala. Bukan syarikat air, Allah tuang punya air. Jangan nak sombong sangat. Faham tak? Jangan buat bodoh sangat. Duk berasa ke air kita. Wa anzalna minas sama'i ma'a. Kami tuang punya air. Kami tukang buat turun air. Daripada langit. Kita ni jenis ngaku. Mana? Mari jabat air, ngaku air hak dia. Ada galian pula tanah, dalam tanah, jabat galian kata hak dia. Ada ikan pula dalam laut, jabat ikan kata hak dia juga. Mana lagi habis ngaku kok dia. Jeng sungguh lah. Tak kan ni suruh ngaji, tak ngaji, suruh makan, makan. Habis hak Tuhan, dia kata hak dia. Siapa nak ambil, dalek hak dia. Hak dia pula ke? Sedap gamukmu. Main ngaku hak dia. Berak Tuhan ambil nyawa, tak ngaku lah. Senyap sunyi, duduklah kotak. Raja ke agung ke, menteri ke, sotang ke. Tuhan ambil nyawa, mampu keras, ilat cok. Duduk dalam kotak, dah mana tak cakap banyak. Senyap sunyi ya. Masih hidup. Tak boleh. Kami tidak benarkan. Kami daripada pejabat. Kami daripada sini. Tak gamuk. Tengok orang diri tiang, empat batang nak buat pondok. Lepas lalu lah robak. Nak buat benda ni? Nak buat pondok je ni. Ada surat kebenaran, permit? Tak gamuk. Nak buat masjid ni? Ada kebenaran jabat agama? Bekeng. Faham tak? Bekeng. Dumbuh ni macam berwak takut ke bini. Ngakak terus dumbuh. Bekeng. Pasal apa? Pasal dia ada name tag jabat ni. Leroba dia ada tulis nama jabat kan? Bila hak jabat, hak kerajaan. Bila hak kerajaan, harta rakyat. Wajib kena hormat rakyat. Betul tak? Tapi dia tak reti bahasa. Bahasa bodoh. Tak boleh. Kita tidak. Kita beri telefon notis minggu, kena cabut balik barang-barang. Tidak, kita akan rapah. Tak gamuk. Nak rapah saja. Asal nak diri sejik, nak rapah. Asal nak buat madrasah, buat pondok, nak rapah. Apa dah rambut kat Raja Gek? Apa dah rambut tu? Geting ala kat Raja Judi? Apa dah rambut gila kau? Betul tak? Dah. Kalau kita tak berani bersuara, masa kita hidup ni, mati kat gitu, Tuhan we pakai besi api neraka dalam mulut, sakau-sakau. Munak? Dah. Mu sayang kat kehidupan mula ni? Kenapa ada muduk lah istana ni? Faham? Bini mu ada Ratu Columbia? Tak kak. Mu ada pakai helikopter rumah? Tak. Cak ayang belaka hidup panggil. Dan sayang dia pada hidup. Teruskan perjuangan. Menegakkan kalimah yang benar. Jangan takut pada pemimpin yang zalim. Betul tak? Tak. Ngajar kata kat orang mah. Dah tak sama, mari. Tak. Mari kat berjadah dia. Jadi mesti air yang bersih.
Kami turun daripada ayat itu, lidah yurakum bih. Ayat lain kata, supaya kamu dapat guna air yang aku buat turun dari langit untuk bersuci dengannya. Basuh erok dengan air sirat boleh. Faham? Mandi junuk dengan pengak jagung boleh. Tak sah walaupun kata air. Faham? Basuh kucing dengan air melo. Tak boleh. Faham? Tak boleh. Tak bersih. Bersih lah ke mana pun. Tak bersih. Mesti air mutlak. Atau dengan najis seperti tahi unta. Tak boleh. Nabi nak pergi buang air. Maka sahabat pun berebut-rebut nak khidmat. Khidmat benda? Cari batu tiga otin nak wi Nabi guna untuk istinja. Faham tak lagi? Jadi cari-cari-cari sahabat ni, dia jumpa batu dua otin, yang tiga tak jumpa. Pasal pasir situ, tak ada batu. Kosong padang pasir. Lepas tu dia jumpa tai uta. Faham tak lagi? Tai uta kering. Dia kira, boleh lah. Pakar boleh lah. Wagi ke Nabi? Nabi ambil dua utih batu. Kemudian Nabi kata, tengok hak tai uta. Nabi kata, hazar riksum. Nabi repo. Ini naji. Tak boleh. Faham? Ha, situ baru faham. Nah, jadi kena benda yang suci. Nah. Ha. Batu. Ha, batu. Ada orang dia salah faham. Dia ingat ke batu. Dia kerja. Hak tu boleh tahan. Cari dua naji sutih. Jadi tiga seorang lagi je. Dia cari suti je. Faham tak lagi? Pasal dia kata ada dah dua. Oh tu berat, nandang terus tu. Nampak tak? Nah, macam-macam peseng. Atau yang licin seperti kaca, tak boleh. Tinjak dengan kaca. Ataupun ruah batang yang licin seperti buluh. Pasal dia tidak meresap. Begitu juga tiada sah yang dihormati seperti makanan manusia, seperti roti. Dia ambil roti. Nah, biskut cotek. Masuk cing. Tak boleh. Dan makanan jing seperti tulang. Jing makan tulang. Neh, jing ni kalau orang Islam tu Nabi kata saudara kita. Faham tak lagi? Pasal jing ni dia macam kita juga, wajib sembahyang, wajib ngaji, wajib dengar, wajib kena pergi ke Mekah. Wajib puasa, wajib zakat, jin. Faham? Ada jin kapi, ada jin Islam. Jin Islam pula ada hak pasir, ada hak soleh. Hak pasir, jin Islam. Hak pasir, pergi main kat pampir, main kat joget, kat karaoke. Faham? Jin Islam, hak soleh-soleh, mari dengar apa semua. Nah, sama saja. Sebab tu kalau kita mayang malam-malam, kadang-kadang kita rokok, berasa macam orang rokok belakang. Jangan takut jin Islam. Banyak berlaku. Dia naik kereta seorang balik daripada KL singgah daripada nu dekat apa ni Perasing ke benda. Perasing tu kuat kat ngosek. Faham tak? Turun jauh Perasing ke tak? Perasing. Kadang-kadang dia mayang situ malang ada dalam pukul 2 pagi. Mayang seorang. Faham? Jaga ada luar nu duduk. Nah, duduk kat cerah ya. Gadak ni kat kelak. Ngejaga-jaga ini kejar. Neh. Jadi kita mayang dalam tu bila kita rokok, rasa macam dia rokok belakang. Dulu kena dinun sekali di Pulau Kangga. Malam Jumaat tu pukul 1 pagi. Hang, kita rokok tu macam dia rokok juga. Hang, kita tengok tak ada. Kita sami Allah dia nampak macam dia sami Allah juga. Jadi teringat awak kata Ibnu Hajar cerita tu, sunat kita niat jadi imam. Faham lagi? Sebab jin kafir tak mayang. Dia sembah tak wekong. Faham? Ni jin Islam. Dia main sejik. Nak? Tu kita tidur baca tayat akhir tu. Nak? Bila salang tu, macam dia duduk belakang. Tak usah takut. Ingat lah lain kali. Neh? Kalau kita mayang, ada orang ikut belakang, tak usah takut. Dah kalau kita nak tengok, batal tak? Tak batal, mayang. Ulama' kata boleh. Allahuakbar. Aku rasa macam ada orang ikut belakang. Allahuakbar, kita gitu. Faham tak? Ya Allah, ni mana midah? Boleh tengok belakang. Terang tengok dulu kali. Tengok tak ada. Faham tak? Tengok tak ada. Ambil lipat, bawa. Kamu jangan main. Jangan cakap so. Serbang so baku pun. Ha. Dan dia test dua orang duduk belakang tu. Dua ekor jing.
Mu kata sami Allah ni mana hamidah tadi tengok dah tak ada bunyi rabbana. Nak tumbuh masa ni. Masa sujud ah. Siapa dak? Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Jangan tumbuh dalam sujud itu, nyanyi ke jin. Dak. Jin tunggu dalam sujud natang lama. Wei, tak iman lama ngak sujud ni. Ha. Jangan lari, biarlah gua-gua juga tapi jangan lari tu jin Islam. Faham? Syekh Zakaria Ansari pun ada fatwa kalau kita doa malam-malam, doalah sorang-sorang rumah ke mana-mana, dengar amin-amin belakang, dalam hutang ke apa, jangan takut. Jin Islam. Tengok ada orang belakang. Tapi bunyi amin. Amin. Mu suka ke diri mu sendiri. Nak mu tu takut. Jangan takut. Neh. Ha. Begitu juga makanan jin seperti tulang, kerana bahasanya Rasulullah SAW menegah daripada istinja dengan tulang dengan sabdanya innahu zada ikhwanukum. Kita berhenti kat tu sabdanya Nabi innahu zada ikhwanukum. Wallahu a'lam. Kitab Berita Penutup.